masing-masing. InsyaAllah. Terima kasih. Okey, terima kasih Doktor. Okey, tanpa melengahkan masa, kita teruskan dengan pembentang pertama kita pada pagi ini, dijemput Puan Siu Min Hui dengan bagi menyampaikan pembentangan yang bertajuk Usability Assessment of Interview Craft. Dipersilakan. Testing. Can you hear me? Ya, boleh Puan. Okay. Let me share my slide first. Okey. Okay. Can everyone see my slide now? Ya, boleh Puan. Okay. Okay. Thank you, Puan Norazima. And good morning, Dr. Wan Omar Ali Saifuddin bin Wan Ismail. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Siu Min Hui, and I'm pleased to have the opportunity to share with you my conceptual paper titled Usability Assessment of Interview Craft IC. Okay. In a world where students seamlessly conquer interview sphere and unlock their potential, the interview craft apps empower success. It is a personalized interview training ground, leveraging class-acquired knowledge. The app simulates real interview scenarios with task-based activities, offering flexibility to adapt to students' schedules and say goodbye to last-minute cramming as you are preparing at your own pace. And okay, the program statement. In the world of online learning, usability is foundational. As Alomari and colleagues noted in 2020, the success of cyber learning environment depends on how easily users can interact with it. We are committed to ensuring our platform is user-friendly and intuitive to prevent users from giving up and leaving. Our approach involves usability testing, which goes beyond just user-friendliness. It is about empowering our users. By involving real users in tasks that simulate real-world scenarios, we gather invaluable insight. In this digital age, we are not merely creating an application, we are crafting an empowering experience built on usability, accessibility, and user-centric design. So our focus revolves around user experience, assessed through surveys and questionnaires. We dive deep into interface, navigation, usability, and user satisfaction. Understanding user interaction is crucial for refining the application to meet our needs, users' needs, okay? And emphasized by Sandra Sarah et al. In 2022, early and meaningful feedback is a key to swift usability improvements. This paper explores specific considerations for evaluating learning applications, guiding the choice of assessment avenues and understanding their implications. Our study anticipates valuable results, revealing areas for improvement and enhancing instructional communication. Identifying weaknesses and user preferences set the stage for more effective communication technique. And let's move on to literature review. There is a great deal of different approaches and hypotheses that can be utilized to evaluate the usability of mobile applications. However, to evaluate the usability of learning applications and handle the specific needs, objectives, and obstacles that come along. So here is the first theory, user experience in mobile application. Evaluating user experience, or UX, is crucial for learning apps creators to enhance their products practically and usability. Sandra and their colleagues 2022 highlights the significance of mobile apps performance and context-aware features to improve UX and user satisfaction. Setiawan et al. 2019 explained that while human-computer interaction, HCI, includes usability, our study specifically focuses on the emotional and cognitive aspects of user engagement with a learning app.
This perspective extends beyond traditional HCI boundaries. By incorporating elements from affective computing and cognitive psychology, we aim to gain more comprehensive understanding of the user experience impact on learning outcomes. Liu et al. 2016 emphasized that a successful learning app should not only meet users' requirements, but also provide a delightful experience to encourage continued use. And next, UCD or user-centered design is a common strategy for designing human-computer interaction, HCI, that stresses user input and engagement. And Donald A. Norman originated the phrase user-centered design, system design, new perspective on human-computer interaction in 1986, as referenced in Mithun 2018. UCD considers various factors such as user domains, settings, cultures, and requirements, and it can be adjusted to meet specific needs by adding multiple methodology and tasks. And RAISE'23 2020 states that UCD encourages reciprocal interchange and active user interaction throughout the design and evaluation process. And it guarantees that the learning application is designed with usability and captures useful information using methods such as CRAN's 2022 System Usability Scale, SUS. And according to Flory et al. 2023, UCD uses an iterative design process that continuously combines user data and input to improve the program's usability. And furthermore, Giorgetti 2022 points out that UCD fosters empathy with stakeholders and allows teams to comprehend the situation better. And UCD assists in identifying areas for improvement and improving the usability of the learning application by incorporating user feedback and the user iterative design. And lastly, the system usability scale. Selecting the right evaluation tool depends on product's characteristics, research goals, audience, and resources. And this SUS, developed by Brook in 1996, is widely used questionnaires to assess perceived usability. It measures efficiency, effectiveness, and user satisfaction, aligning with ISO 9241-11's recommendation that a system should enable users to complete tasks effectively. And SUS consists of 10 Likert scale questions and providing a quantitative evaluation of usability. It is a dependable and 3 minutes cost-effective left. tool. Okay, let's move on to the methodology. User experience, UX, and user-centered design are closely linked, with UCD laying the groundwork for satisfying UX, as highlighted by Hassani et al. 2020. And the methodology consideration. In our user-centered design framework, we utilize system usability scale for user feedback. However, Villa-Trogiani et al. 2022 suggests that USU score may vary with studies variables. To comprehensively assess our mobile apps user experience, we are reconsidering a mixed method approach. And utilizing user experience data is integral to enhancing interactive learning apps. Survey and evaluations gauge UX, while integrating usability testing aligns with UCD, and UCD concepts in e-learning system enhance usability. So user feedback covers design, navigation, and satisfaction. This SUS is crucial for feedback collection and assessing satisfaction within UCD. And SUS assesses effectiveness, usability, and user satisfaction. So adapting SUS leads to valuable research discovery. And in conclusion, while not yielding immediate outcomes, this study shed light on the importance of practical methods for enhancing learning applications, fostering relevance and efficiency.
This study underscores the significance of practical approaches in elevating learning applications. This enhancement paved the way for tools that resonate with students, rendering them more effective. And this investigation promises to simplify and enhance usability using advanced tools, prioritizing user-centered design. And this study pathway offers a chance to reshape education by improving usability, leading to an enhanced learning journey. And that's all from me. Thank you. Terima kasih Puan Siu Min Hui. Dijemput Doktor untuk sesi Q&A. Okay, thank you so much to Madam Sui Min Hui. Congratulations. Okay, for the first question, actually how many reference you use or you read to make it conceptual paper? It is around, I think, 23, Doctor. 23, eh? Yeah. Okay. Actually, it's not enough for to make it the conceptual paper, but it's for the first step or for the first stage for the race, maybe 20 or 23 is okay. But after this, if you want to make it in another stage or you want to go to the next step, you need to make it, or you need to read at least 50 reference to make it a conceptual paper. So that is make it your paper is very strong to publish to your friend or to your colleague or maybe to your research. Okay, but it's a very good trial for this step. Okay, for the second question. Okay, what is the big improvement you make it for the assessment actually? Because this is in the beginning stage, so actually because I have read from one of the studies, they discuss about the weaknesses of SUS, and it is actually will be affected by the number of respondents. So from here, we try to combine. So that's why we decide to choose the mixed method for this study. Mixed method, eh? Yeah. Okay. So mixed method, this means you based on the interview and questionnaire. Yeah, it will be combined of the two methods because to cover the weaknesses of SUS that might be occur as the studies found by one of the researchers. Very good. It's, based on the mixed method combination, it's very good for the research because you need to prove for the two type of the methodology. So it's a very good approach. Okay, that's all. Thank you so much. Okay, thank you, Doctor. Welcome. Terima kasih Doktor dan Puan Siu Min Hui. Tanpa membuang masa, kita teruskan dengan sesi pembentangan yang kedua yang akan disampaikan oleh TS Muhammad Arif bin Habari dengan pembentangannya yang bertajuk Keperluan Pelaksanaan Industrial Maintenance Integrated Presentation bagi program sijil penyelenggaraan industri di College Community Miri. Dijemput. Boleh dengar suara saya? Ya, boleh. Boleh Tuan. Saya share slide. Okey. Bentar, line kurang okey. Tadi boleh nampak skrin saya? Setakat ni belum. Okey, sekejap ya. Sekarang ni boleh nampak? Masih belum Tuan. Masih belum ya? Sekejap ya.
Sekarang pun belum. Ya, belum. Share content. Puan Azimah, saya rasa ada masalah dengan Cik Arif punya internet tu, line. Oh, ya ke? Okey. Kalau macam tu, kita proceed dengan peserta ketiga, boleh? Okey, Puan Nurul Huda dah ready? Okey. Okey, untuk pembentangan seterusnya dijemput Puan Nurul Huda binti Muhammad Tola untuk menyampaikan pembentangan yang bertajuk The Implementation of Entrepreneurship Support Buddies. Dipersilakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning, especially to Dr. Wan, our penilai for today, and Puan Uru Setia yang baik hati and members of the floor. Okay, my name is Nurul Huda binti Matola. So I am from College Community Hulu Selangor. So I'm here representing my two other friends, Puan Siti Khadijah and Puan Maslina. So our conceptual paper is called the Implementation of Entrepreneurship Support Buddies, ESB, and the code is RAISE'23. Okay. By the way, Urus kita nampak ke saya punya slide ni? Nampak Puan, nampak. Nampak, okay. So let me continue. Okay, so there are many advantages of learning entrepreneurship, and some of them are: number one, enhances one's analytical and logical skills that enable one to solve any problems. Number two, becomes more independent. Number three, able to channel their creativity into creating something else. Okay. Meanwhile, a coach or mentor is much needed when it comes to start a business, and this person can assist throughout one's entrepreneurship journey. Okay. In Community College, through Entrepreneurship Unit, aims to develop students' talent in entrepreneurship. So there are a series of programs implemented in order to give exposure to the students about entrepreneurship. Okay, so throughout the entrepreneurship journey, especially in Hulu Selangor Community College, we managed to highlight three main problems. The first one is the students are lack of entrepreneurial skill. Number two, the students are lack of confidence and motivation. Number three, the students are lack of leadership skills. Okay, there was a discussion among lecturers who are teaching entrepreneurship and digital entrepreneur about this issue, and finally, as a result, okay, so this ESB, Entrepreneurship Support Buddies, was initiated. So I am using WH question to further explain about this ESB. So number one is what? Okay, what is it? It is a team to assist Hulu Selangor Community College students in entrepreneurial development. So it is also a team that helps and guides Hulu Selangor Community College incubator team to run the business. So basically, this team will have two target groups. The first one is full-time students, and another one is the ESB incubator team. Okay. Is who
who are the team members. Okay, so the team consists of 6 people. Who are they? The first one is a lecturer, or it could be a staff from entrepreneurship unit, because this unit is going to lead this program. Number 2, 2 lecturers who are teaching entrepreneurship or digital entrepreneur. Number 3, 2 successful alumni who are also business owners. And last one, 1 entrepreneur, or it could be 1 company. One company that comes from the community. Okay, so basically these team members are going to share experience, guide and coach the young entrepreneur, and also assist in entrepreneurship activities. Okay, next is when. Okay, when the program will be held. Okay, the program will be held on the main intake of the semester. In community college, the main intake will be on August. So it will be implemented for 2 years, meaning 1 cycle consists of 4 semesters. Okay. Next is where the program will be held. So the program will be held both offline and online for any entrepreneurial program and also for consultation. Okay, next is why ESB is chosen. Okay, so it is chosen because the student need this. The first one is human touch as assistance. Okay, because kita tak nak train the students to be profit oriented. Kita tak nak dia terlampau materialistic. So we would like to have the students yang nak instill values humanity dalam entrepreneurial development. Okay, B, the consistency of assistance. Okay, our students tend to get confused easily. So kalau boleh kita nak to have the same coach to be guide them before, sebelum, semasa dan selepas. Okay, supaya mazhab tu, orang kata mazhab tu akan sama sajalah. And the last one is reliable, trusted and comfortable assistant for the entrepreneurial development. We want our students to be comfortable with their coach. Okay, so that's why we select our community college alumni to be the mentor, because they might have similar academic achievement. Okay, so for us it is more real life example lah. Okay, next one is how. Okay, so how ESB is implemented. So ESB is divided into 3 phases. Okay, the first phase takes 6 months. Okay, in this phase, okay, team will focus more on the entrepreneurial awareness among students. So series of program will be implemented. At the end of the first phase, 3 students will be chosen to be in ESB incubator team. Okay, the second phase also takes 6 months. Okay, in this phase, team will focus on 2 groups. Okay, the first one is full-time students, so whereby more entrepreneurial program will be conducted, and the next group will be incubator team, so more intensive program, as the main objective is to prepare them with necessary knowledge and skills. Next one is the last phase, which takes 12 months. So in this phase, ESB team will manage their business with the guidance of the team. So basically, 3 minutes left. They will have to do the reporting on weekly basis. So the mentor or the guide will correct the students if needed. Okay, so these are the flow charts. Okay, these are the flow charts of how ESB is planned to be implemented. Number 1 is to set up the committees. We have identified the suitable candidates for the alumni, who also the business owners, and we also have identified the entrepreneur, okay, where the student can do the internship or simulation activities over there. Okay, next step is to justify the roles and responsibility each members. Okay, so we have
come up with the several modules. So let's decide, in this phase, we will decide whether we want to continue with the modules or we want to create another module which is more suitable for the students. Okay, next, the third step is activities implementation. So these are the phase where the team will fit the student in terms of the experience, in terms of the skills, and also to train the startups. And last one is the evaluation. This is the last step after we have covered all the 3 phases. So this is where the top management will decide whether this approach is effective or not, whether to be continued for the next cycle or not. Okay. Okay, entrepreneurship undeniably contributes to the economic growth of the country, able to provide more job opportunities and contributes to the social change by developing products or services that reduce people dependence on outdated technologies. So therefore, it is recommended to all education institutions to highlight its importance and to be able to train more good entrepreneurs out there through entrepreneurship support by this ESB. And I thank you. Terima Okay, kasih Puan that's Nurul all. Huda. Dijemput Doktor untuk sesi Q&A. Okey, tahniah diucapkan kepada tim Puan Nurul Huda, Mak Tolah. Okey, tahniah sekali lagi. So for me, this is a very good approach and very good method you use for this kind of the project or program. You call that the ESB. So for me, this is good of team member. You combine and you design for the ESB project. Okay, the second one is the buddy and mentor system is a very good idea lah sebenarnya because you involve the alumni, you involve the industrial part of the education itu sendiri. Okay, so for my question, good planning based on phase. Okay, you have but how about the 3 month left? Because I saw the 3 phase. For the phase 1 is the 3 months, for the second phase is the 6 months, and the third phase is 12 months. What about the 3 months left? Salah kira ke? Okay, I think this is more on because kita kan ada cuti semester semua tu lah. So that pada saya itu lebih kepada informal 6, 12 tu lebih kepada formal meeting with the buddies. Okay, 3 tu lebih kepada proses evaluation kan. Kadang-kadang pelajar ni dia kena ada masa untuk diri sendiri di mana dia akan evaluate apa yang dia dah buat sebenarnya. Saya lebih kepada begitulah. Proses di mana dia nak identify whether dia boleh proceed with the entrepreneurship journey ataupun tidak lah. And then to decide whether kalau kata dia nak proceed with the entrepreneurial development dia, adakah dia perlukan orang lain to be the team members or not. Okay, kalau gitu saya cadangkan for this team, saya dah tengok ada satu slide yang memang dah buat 1, 2, 3, 4. The last stage is the evaluation. So for me, this is a complete circle. Actually, for number 1, this is about the 3 months. Second one is 6 months. Third month is 12 months. And the last one, for the stage of evaluation, you just draw for the 3 months. So complete for the 2 years of the, what do you call that? The process of the flow. Boleh tak? 3 months tu pada evaluation lah. Okay. Ya. Sebab saya nampak tadi yang sebelum ni ada 3 fasa. Tetapi yang bawah tu ada 4 stage. Bagi saya lebih nampak yang 4 tu sebenarnya. Yang 3 fasa tu dia jadi tak cukup lah 2 tahun. Sedangkan kita kena complete for the 2 years. Am I right? Okay, betul. Okay. So, but it's very good, very nice because you involve the alumni, you involve the industrial, and you also involve the academician for this program or for this project. Okay, for me, give I think this is very good, and can you give a big clap for this group? Congratulations. Okay, thank you. Terima kasih. Terima kasih Dr. dan Puan Nurul Huda. Okey,
Kita boleh teruskan dengan pembentang yang kedua tadi. TS Muhammad Arif dah bersedia ke? Dah dapat sharekan slide kan? Okey. Dijemput TS Muhammad Arif bin Habari bagi menyampaikan pembentangan yang bertajuk Keperluan Pelaksanaan Industrial Maintenance Integrated Presentation bagi program sijil penyelenggaraan industri di Kolej Komuniti Miri. Dipersilakan. Boleh nampak slide saya? Kau masih belum ada? Tak boleh nampak Cik Arif. Saya rasa Boleh line nampak, Cik kan? Arif, Cik Arif line slow tu. Sebab tak boleh Masih buka tak. slide dan juga gambar sekali ataupun video sekali. Dia line slow. Saya rasa Encik Arif, nanti saya akan cuba dapatkan slide daripada slide. bahagian teknikal. Saya yang akan share Tuan Nanti punya saya slide. terbentang sajalah. Betul. Tapi untuk okey. selepas Puan Syamsiah, boleh? Okey, boleh. Okey. Terima kasih. Kalau sama-sama. Okey, kalau begitu kita teruskan dengan pembentang yang seterusnya. Dijemput Puan Syamsiah Erina binti Abdul Ghani dengan tajuk pembentangan mengatasi ketakutan terhadap matematik. Dipersilakan. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Dengar ke? Hello? Ya, dengar. Ya, dengar. Slide pun nampak. Okey. Terima kasih. Terima kasih kepada Puan Nur Azimah dan juga terima kasih kepada Dr. Wan Omar. Jadi saya Syamsiah Erina daripada Politeknik Kuching. Tajuk kajian saya berkenaan dengan kertas konsep adalah mengatasi ketakutan terhadap matematik. Okey. Kalau kita tengok sekarang ni, setiap individu yang mempunyai pandangan yang berbeza berkenaan dalam matematik. Jadi dengan adanya penggunaan kalkulator, jadi pelajar dia menganggap bahawa penggunaan kalkulator ni boleh diselesaikan dengan cara yang mudah tanpa ada rasa perlu ada ilmu tambahan lah untuk cara menggunakan kalkulator dengan cara yang betul untuk membuat pelbagai penyelesaian ataupun topik yang ada dalam matematik lah. Ya, walau bagaimanapun itu bukan sekadar nombor kosong, iaitu bermula daripada kosong ataupun zero, daripada zero sehingga ke nombor 9 lah. Tapi ada yang mengatakan matematik dia mudah. Sebab apa? Dia hanya melibatkan operasi tambah, tolak, darab dan juga bahagi. Tapi dalam kes dalam kertas konsep saya, kertas kajian saya ni, kita mendapati bahawa pelajar dia agak takut untuk membuat proses hitungan, proses pengiraan dan cara untuk menyelesaikan masalah yang ada dalam matematik itu sendiri. Jadi kalau menurut kata Fredrik pada tahun 2011, dia mengatakan bahawa ketakutan terhadap matematik yang berkaitan dengan perasaan kebimbangan, ketegangan dan ketakutan untuk situasi berkaitan matematik dalam akademik yang menyebabkan kehidupan sebenar yang mungkin membawa kepada situasi yang tidak memerlukan matematik. Jadi kebanyakannya pelajar ni dia berasa takut untuk kan kalkulator tu kalau kita tengok dia ada sedikit kegusaran. Dia dalam satu kelas tu kadang kalau kita minta dia tekan kalkulator tu dia tak tahu nak tekan mana. Dia masih mencari simbol di mana. Untuk tekan equation sendiri pun kita perlu bantu. Suara Puan Syamsiah tak dengar. Termute ke? Okey. Dengar ke? Okey.
Boleh? Hello? Hello? Ya, boleh Puan. Boleh dengar. Boleh dengar ke? Dengar? Boleh dah. Boleh. Okey. Okey, kita tengok kepada konsep idea yang saya akan ketengahkan adalah ada 7 strategi yang kita cuba ketengahkan nanti. Yang pertama adalah menarik minat kepada matematik. Yang kedua adalah pendidikan di institusi itu sendiri. Yang ketiga, pendekatan gaya pembelajaran. Yang keempat adalah pengalaman untuk pelajar itu sendiri. Yang kelima adalah permainan dalam pengajaran dan pembelajaran, PMP. Yang keenam adalah perbincangan dan yang ketujuh adalah latihan. Yang ini kita cuba terapkan konsep idea untuk kita menyelesaikan masalah ketakutan tadi belajar terhadap matematik. Okey, kita pergi kepada strategi yang pertama iaitu menarik minat matematik. Menurut Han, Lavalisi dan juga Effendi iaitu pada tahun 2018, minat terhadap matematik semakin terhakis dan menimbulkan persepsi negatif sekaligus mempengaruhi pembelajaran matematik pelajar. Di sini keprihatinan daripada ibu bapa juga amat penting untuk kita menggalakkan dan juga mencipta minat kepada matematik yang kita kena maknanya ibu bapa kena take note lah daripada kecil lagi kita dah tanam dah minat kepada anak-anak kita lah. Ya, dan yang kedua proses perkembangan ilmu sedikit demi sedikit akan menarik minat yang lebih besar kepada penguasaan dan konsep matematik yang lebih mendalam. Maknanya bila kita dah mula daripada kecil tu kita dah perkenalkan apa itu matematik, mungkin kita boleh bermula dengan melihat dulu select number kereta ke untuk kenalkan number kan, satu persatu tu mungkin daripada situlah kita boleh pupuk minat untuk mengenali nombor tu asasnya lah. Okey, yang keempat apabila menjadi kebiasaan dan rutin perspektif dan pandangan pelajar kepada matematik, ia akan menjadi mudah dan senang. Hasil ada satu perasaan di mana matematik adalah sebahagian dari kehidupan seharian. Jadi mungkin ibu bapa yang ada mempunyai latar belakang education, dia mungkin tak ada masalah lah untuk memperkenalkan matematik tu daripada kecil lagi. Mungkin daripada tadilah sekata daripada kita kenalkan nombor flat number kereta tu dan kita boleh tengok titik dia, tengok nombor pada jam. Jadi daripada situ, daripada awal lagi, macam mana kalau kita bermula dengan ikra kan, belajar dulu untuk kenali bata. Jadi untuk yang basicnya nombor dulu lah, daripada 0 hingga nombor 9 ya. Okey, untuk strategi yang kedua adalah pendidikan institusi. Menurut Atisah Nizam dan Roslinda Rosli pada tahun 2020, di mana pendekatan pengajaran dan pembelajaran amat penting di dalam memupuk keilmuan belajar matematik di halaman pelajar. Kompetisi guru adalah penting dalam memastikan penyampaian sesuatu pengajaran itu berkesan. Hal ini pun mempengaruhi juga pendidikan institusi. Kalau biasa kita tengok kadang di institusi, kita tengoklah sebelum ni kalau mungkin di sekolah, cikgu ganti kadang mungkin di kalangan yang mengajar matematik untuk cikgu ganti adalah cikgu daripada bahasa Melayu. Jadi tidak sesuai lah, maknanya main tangkap muat sahaja. Jadi daripada situ bila ada tempoh cikgu ganti yang dalam tempoh 3 bulan, kadang-kadang minat pelajar itu sendiri telah dibunuh. 3 minutes left. Dengan cara meletakkan pendidik bukan sesuai pada tempat yang betul lah. Ya, okey. Okey, untuk strategi yang ketiga adalah pendekatan gaya pembelajaran. Ini kalau dari segi untuk isi kasih pengajaran tinggi lah, tentang saya sendiri di politeknik. Jadi kita rasa macam lecture macam tu je lah kan. Tapi mungkin kadang waktu yang sama kita boleh selitkan lah aktiviti quiz, quiz ke dengan lebih token ke macam tu lah. Token siapa lah macam tu, gula ke macam tu je lah. Gift yang kecil-kecil kan, supaya student tu dia rasa macam setiap hari ada apa benda yang dia akan dapat pada hari tu ya. Okey, yang keempat adalah pengalaman. Kadang-kadang pelajar ni dia rasa pengalaman dia tu, dia tengok yang SPM dia yang lepas tu, dia rasa macam dia tak boleh nak pergi. Tapi kita cuba ubah persepsi dia bahawa yang lepas tu lepas, jadi kita akan lah, kita akan ikut yang semester ni. Okay, untuk semester 1 kita akan follow. Jadi tinggalkan sahaja yang pengalaman. Mungkin ada yang dapat 11, mungkin kita boleh
ubah dia punya persepsi tu, kita ubah mungkin dia boleh dapat 4 flat lah untuk di institusi pengajian tinggi. Okey, untuk strategi yang kelima adalah permainan dalam pengajaran dan juga pengajaran. Yang inilah mungkin kita boleh buat menggunakan Kahoot ataupun pandai origin dan juga wall lah. Ya. Okey, yang keenam adalah strategi perbincangan yang ni saya rasa kita boleh pecahkan kepada kumpulan-kumpulan yang kecilnya. Ada kita memang dah apply dah kan di institusi untuk menggunakan kumpulan kecil ni. Jadi kita akan cari mentor di kalangan pelajar selepas kita membuat apa panggil pretest. Kita tengok dah mana pelajar yang boleh pergi yang cekap dah, yang memang ada pengalaman yang baik dah dalam matematik untuk dia membimbing bahkan sekelas yang lain. Ya. Okey, yang ketujuh adalah latihan. Dan latihan ni memang kita kena menjadikan di satu aktiviti dan amalan biasa mendidik dalam pengajaran dan pembelajaran matematik. Memang kena buat matematik. Memang kena buat latihan, maaf. Memang kena buat latihan lah. Sebab latihan yang berulang ini, kalau tidak langsung dia akan buatkan daya ingatan. Belajar dan membiasakan otak untuk berfikir menyelesaikan masalah tersebut berdasarkan latihan sebelumnya. Dari sini kalau buat latihan, soalan yang sama tapi nombor yang berlainan. Jadi lama-lama nanti dia dah terbiasa jumpa cara dan bagaimana untuk menyelesaikan masalah. Mungkin pelajar tu dia akan berubahlah dari segi persepsi dia lah. Ya, dan okey, secara rumusnya apa yang kita boleh ketengahkan kat sini adalah cara untuk mengatasi ketakutan terhadap matematik sebenarnya memerlukan satu kaedah sistematik dan ketarikan yang menarik lah. Dan beberapa strategi diletakkan merupakan antara berbagai kaedah pendekatan. Ini adalah antara sahaja, bukannya maknanya semestinya kita selesaikan menggunakan cara untuk mengatasi ketakutan terhadap matematik. Dan saya mengharapkan semoga kertas konsep ini menjadi rintisan kepada penghasilan satu strategi komprehensif sebagai pendekatan untuk mengatasi ketakutan terhadap matematik. Itu sahaja. Terima kasih. Terima kasih Puan Samsyah. Dipersilakan Doktor untuk Q&A. Okey, terima kasih diucapkan kepada Puan Samsyah. Okey, soalan saya dalam perbincangan kali ini melibatkan 7 strategi kan. So macam mana Puan Samsyah dan juga tim keluarkan dia punya strategi-strategi tersebut tu? Berdasarkan apa untuk 7 strategi tersebut? Mikrofon mute tu saya rasa. Mikrofon ni auto ni. Okey. Daripada kita punya literature review lah, kita tengok memang first perkara memang cara macam mana kita nak menarik minat pelajar. Sebab apa, kalau contoh kita nak macam ni, kalau dari segi, kalau cara kita nak kenal orang pun dulu pun kita akan tengok apa benda yang kita minat kan. Jadi cara macam tu lah saya rasa itu kita memang letak pada strategi yang pertama lah. Untuk menarik perhatian tu dululah macam mana. Dan bila kita dah menarik perhatian tu, jadi dalam yang sama kita boleh masuk secara step by step lah kan. Dengan mula kita bila masuk kelas tu kita nak tarik minat, kita tak perlulah bagi pressure. Betul tak? Jadi bagi tekanan, kita bagi happy dulu. Bagi happy dulu. Kemudian baru kita masuk step by step tu lah. So maksudnya strategi ni memang diperolehi daripada kajian-kajian lepas ataupun memang kita state sendiri dalam kita punya perbincangan? Yang ni kita combinekan dua benda lah. Daripada literature review kita baca yang kita perolehi daripada kajian yang lepas, dan juga kita tengok kita test dulu lah ketiga strategi ni mana yang kita rasa dan kita boleh jadikan dia sebagai strategi kita lah. Okey, so saya punya cadangan. Okay, bila kita nampak macam itu, saya punya cadangan, kita nampak dekat situ tadi ada strategi yang ketiga, pendekatan gaya pengajaran. Tetapi bagi saya adalah tidak adil ataupun untuk next kita punya kajian, kita perlu letakkan tentang pendekatan gaya pengajaran. Sebabnya kita lihat matematik pada hari ini, kenapa pelajar kita tak minat matematik adalah kerana gaya pembelajaran guru sebenarnya yang menyebabkan matematik itu jadi so bored. Even saya dulu pun tak minat matematik, tapi bila kita dapat guru yang lebih membantu atau memberansangkan kita tiba-tiba jadi minat matematik.
So saya rasa elemen ataupun strategi yang lain yang boleh ditambah baik untuk kajian akan datang adalah letak masukkan tentang pendekatan gaya pengajaran guru tu sebenarnya. Pendekatan gaya pengajaran guru. Okey. Pengajarannya. Gaya pengajaran. Sebab tadi saya tengok dah bagus dah gaya pembelajaran. Betul lah sebab gaya pembelajaran dia saling berkait rapat dengan gaya pengajaran guru. Okay. So dalam gaya pembelajaran tu pula cikgu kena perhatikan ataupun Puan kena perhatikan berkenaan dengan unsur verb tentang gaya pembelajaran tu. Visual, auditory, reading or writing, and the last one is the kinesthetic. So mungkin boleh buat satu konsep paper lagi lah kat situ tu untuk gaya pembelajaran menggunakan matematik itu sendiri. Okay. Dan apa yang saya lihat yang paling ketarik adalah berkenaan dengan tajuk. Tajuk Puan adalah very simple. Dia tak melambangkan ataupun tidak menampakkan dia tajuk kajian. Sedangkan sesuatu yang dilakukan sekarang adalah kajian. So mengatasi ketakutan terhadap matematik. So kita tidak ada subjek ataupun predikat yang mana kita nak kena tu. Contohnya mengatasi ketakutan pelajar terhadap mata pelajaran matematik dalam kalangan macam itu. So dia lebih dalam bentuk ayat tetapi dalam untuk menulis tajuk ni juga kita perlu ingat bahawa tidak boleh lebih daripada 15 patah perkataan untuk penulisan tajuk. Okay, konten bagus sebab kita nampak strategi-strategi yang digunakan, cuma boleh dilakukan penambahbaikan lah for the next concept paper mungkin ataupun for the next result. Okay Puan? Ya. Thank you so much. Tania? Terima kasih Doktor. Terima kasih penuan semua. Okay, terima kasih Dr. dan Puan Samsyah. Okey, seterusnya kita teruskan dengan TS Muhammad Arif bin Habari bagi pembentangan beliau. Saya share saya punya tuan punya slide Boleh. Okey, nampak. Ada nampak slide? Ada nampak slide. Okey. Okay, boleh saya mulakan? Ya, Encik boleh mulakan. Okey. Tinggi-tinggi tiang telekom, Assalamualaikum. Jadi Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada panel kita Dr. Wan Omar Ali Saifuddin dan juga moderator kita dan juga rakan seperjuangan sekalian. So saya adalah Muhammad Arif bin Habari dari Kolej Komuniti Miri dan akan membentangkan kertas konsep iaitu keperluan pelaksanaan IMIP bagi program SPI di Kolej Komuniti Miri. Okey, kita boleh pergi ke next slide. Okey, di sini kita akan lakukan pengenalan penyediaan masalah, objektif, metodologi, analisis dan keputusan dan seterusnya kesimpulan. Okey, bagi pengenalan. Okey, so untuk Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti iaitu JPPKK di bawah Kementerian KPT, Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia sekarang dalam proses memperkenalkan kurikulum bersepadu, integrated curriculum di Politeknik dan juga Kolej Komuniti. Jadi antara sebab mereka memperkenalkan kurikulum bersepadu ini adalah untuk meningkatkan lagi kualiti graduan menggunakan konsep CDIO. So mereka menggunakan konsep CDIO lah untuk kurikulum bersepadu ni. So untuk CDIO ini ianya adalah conceive, design, implement dan operate. Okay. So di dalam kurikulum bersepadu ini dia ada 3 model. Model yang pertama adalah intra-IC iaitu model kurikulum bersepadu dalam program, inter-IC antara program dan juga 3IC iaitu antara institusi. Okay, seterusnya. So dengan menggunakan konsep CDIO ini, okay, Kolej Komuniti Miri telah di bawah program CJ Penyelenggaraan Asli telah mengaplikasikan model kurikulum intra-IC iaitu di dalam program itu sendiri di mana beberapa kursus bagi program ini telah diintegrasikan dari skop penilaiannya. Okay, nanti kita akan terangkan lebih lanjut apa itu pentaksiran yang telah diintegrasikan. Okey. So untuk makluman semua juga ini adalah satu projek perintis lah yang first kali dibuat di Kolej Komuniti Miri di mana kita akan menggunakan konsep CDIO dan juga model intra-IC ini
bagi menambah baik tata cara pelaksanaan penilaian berterusan iaitu PB lah bagi kursus-kursus teknikal sedia ada. Okey, seterusnya untuk makluman juga untuk program sijil penyelenggaraan industri di Kolej Komuniti Miri ini dia ada 4 semester. So 3 semester di institusi dan 1 semester di industri. Jadi untuk program perintis ini iaitu IMIP, ianya adalah satu projek di mana ia akan menyatukan 3 pembentangan daripada kursus berbeza bagi pelajar semester 1 program SPI kepada hanya satu pembentangan sahajalah. So yang ini bukan iklan Lazada, tempat berbeza, tempat sama, harga berbeza. Bukan iklan Lazada lah. Cuma di sini 3 kursus berbeza, kita hanya buat satu saja pembentangan. So kita integratekan dia supaya dia memudahkanlah, dia akan memberi impak yang besar kepada pelajar dan juga pengajar. Okey. Ini adalah kursus-kursus yang kita integratekan. So kita ini adalah projek pertama. So kita mulakan dengan yang paling mudah dahulu supaya pelajar dan juga pengajar itu lebih fahamlah konsep CDIO itu sendiri dan juga model intra-IC ini. So kursus-kursus yang terlibat kita ada 3 iaitu kimpalan dan fabrikasi logam, seterusnya keselamatan dan kesihatan pekerjaan dan teknologi workshop. Okey, kita boleh teruskan kepada next slide. Okey, boleh next slide lagi. Saya rasa yang itu ada terdouble itu. Okey, di sini kita boleh nampak dengan lebih jelas lah kita punya konsep pelaksanaan projek IMIP ini. Okey. So, ianya adalah bertujuan menyatukan 3 perbentangan daripada 3 kursus yang berbeza kepada hanya satu pembentangan sahaja. So, kalau ikutkan dahulu, sekarang, okay, untuk setiap kursus ini, mereka akan melakukan beberapa pentaksiran penilaian dan semua ketiga-tiga kursus ini ada pembentangan. Akan tetapi, setiap pembentangan itu akan membuat pembentangan yang berbeza mengikut situasi yang berbeza. Bermaksud contoh kimpalan dan fabrikasi logam 1 ini mereka akan membentangkan secara kumpulan berkaitan dapatan hasil kimpalan arka. Dan seterusnya untuk kursus keselamatan pula mereka perlu menyediakan satu situasi di mana mereka boleh menyatakan faktor-faktor yang boleh menyebabkan kemalangan di tempat kerja. Dan seterusnya teknik workshop ini pula adalah mengamalkan budaya pembelajaran sepanjang hayat iaitu menggunakan peralatan-peralatan lah di dalam bengkel. Jadi kita satukannya ke semua sekali di mana main situasi kita adalah mereka akan membuat kerja-kerja amali kimpalan arka. Okey. So apabila mereka melakukan kerja-kerja amali kimpalan arka ini mereka akan applykan keselamatan juga. So mereka boleh melaporkan juga faktor-faktor yang mungkin boleh berlaku semasa amali tersebut. Dan seterusnya juga mereka boleh membentangkan ataupun mengamalkan budaya pembelajaran sepanjang hayat iaitu pembelajaran menggunakan peralatan, mesin semasa melakukan amali kimpalan inilah. So kita boleh rangkumkan ke semua sekali. So kita akan untuk penilaian berterusan pembentangannya kita hanya akan buat sekali saja. Okey. Dan kalau ikutkan di sini 3 kursus berbeza daripada program yang sama diintegrasikan dalam satu projek di mana hasil pembelajaran kursusnya masih lagi berbeza tetapi pembentangan yang samalah. Untuk makluman rubrik bagi penilaian ketiga-tiga kursus ini masih lagi berbeza tetapi dilakukan pada waktu yang samalah. So maksudnya di sini perumpamaan killing 3 birds with 1 stone lah di sini. So kita boleh pergi ke next slide. Kenapa wujudnya projek IMIP ini adalah kenapa wujudnya kertas konsep ini adalah bagi pensyarah dan pelajar program SPI di Kolej Komuniti Miri ini mendapat pendedahan lah kepada konsep CDIO dan juga model intra-IC. Dan juga untuk projek IMIP ini juga ianya dapat dikongsikan dengan lebih mudah lah kepada pensyarah di mana idea-idea ataupun projek-projek siri-siri yang lain akan boleh dijalankan lah sebabkan ini adalah projek perintis. Okey, untuk yang seterusnya pula. Okey, so kita adakan projek IMIP ini juga sebab
kita perlu kurangkan beban pelajar dan juga pensyarah tersebutlah. Kalau kita tengok di sini untuk kimpalan ARKA kita ada beberapa pentaksiran. Kalau kita tengok di sini kesemuanya ada pembentangan. So dalam konsep CDIO ini dan juga konsep model intra-IC ini kita integratekan kita punya pembentangan lah. So yang ini adalah projek perintis yang akan datang mungkin kita 3 minutes left. Nah, okey, seterusnya slide. Okey, untuk objektif perkongsian ataupun kertas konsep ini supaya ianya dapat memberi hebahan kepada pengajar dan juga pelajar lah tentang projek IMIP dan seterusnya membuka idea-idea baru kepada pensyarah berkaitan CDIO dan juga model intra-IC ini. Dan juga seterusnya saya ada buat satu hasil tinjauan ringkas lah berkaitan tentang perlu ke tak pelaksanaan IMIP ini di Kolej Komuniti Miri. Okey, yang ini yang saya bagi tahu tadi, kita hanya buat satu pembentangan sahaja. Okey. Untuk metodologi, okey, di sini saya telah lakukan 3 metodologi iaitu pendedahan konsep CDIO dan model intra-IC melalui projek IMIP. So melalui projek IMIP, CDIO itu sendiri dan model intra-IC ini diterapkan supaya pengajar lebih faham pendedahan lah. Okey, seluruhnya perkongsian idea projek IMIP kepada pensyarah pelajar dan juga telah buat orang kaji selidik keperluan pelaksanaan IMIP di Kolej Komuniti Miri. Alright, seterusnya. Okey, so melalui pelaksanaan IMIP ini 3 pembentangan dari kursus beza dapat disatukan menjadi satu pembentangan sahaja. Okey, boleh pergi ke next slide. Okey, di sini juga sebenarnya saya telah membuat satu sharing lah di mana kita ada CDIO practice at Polisisi Borneo pada bulan yang bulan 6 hari itu. So di sini saya juga telah sharing apa itu model intra-IC yang telah dilaksanakan dalam program SPI ini. Okey, seterusnya boleh pergi ke next slide. Okey, so yang ini adalah analisis dan juga keputusan. Okey, so melalui projek ini kita akan dapat jimatkan masa tenaga pengajar. Kalau dahulu kita buat semua penilaian ini, 3 penilaian ini, contohnya 7 jam 30 minit. So apabila kita buat satu saja pembentangan, kita akan hanya buat pembentangan tersebut selama 2 jam 30 minit. So ianya dapat menjimatkan masalah dan seterusnya untuk yang kedua, pengurangan beban dan pelajar dan juga pengajar, terutama sekali kepada pelajar di mana mereka boleh fokus kepada satu pembentangan saja. So pembentangan itu akan lebih berkualiti lah. Okey, so yang ketiga adalah penyebaran akses. So satu aplikasi Android telah dicadangkan dan akan diciptalah disebabkan untuk program SPI ini dia ada wujud juga di Kelana Jaya. So kami ingin sharing pelaksanaan yang akan kami buatlah kepada Kolej Komuniti Kelana Jaya. Okey, seterusnya. So di sini saya dapat rangkumkan impak bagi pelaksanaan IMIP ini iaitu dari segi masa, penggunaan elektrik dan juga tekanan jiwa lah. So kita tak nak stres-stres. So kalau kita tengok tadi pentaksirannya banyak, so kita cuba integratekannya. Okey, supaya kita tidak terlalu terbeban. Okey, seterusnya ini adalah hasil dapatan kaji selidik yang ringkas yang telah saya buat kepada semua pelajar. Alhamdulillah kesemuanya bersetujulah pelaksanaan IMIP ini dijalankan. So sekiranya kertas konsep ini dah dikeluarkan, mungkin kita boleh refer kepada timbalan pengarah akademik kita untuk laksanakan pada semester yang akan datang. Okey, so untuk kesimpulan, diharap projek ini dapat dihebahkan lagi bagi pemahaman konsep CDIO yang diterapkan kepada pembaca. So terutama sekali bagi pelajar dan juga pengajar dari Kolej Komuniti Miri itu sendiri, iaitu program sijil penyelenggara. Dan juga diharap melalui kertas konsep ini ianya dapat membuka idea-idea barulah dalam kalangan pensyarah agar dapat membangunkan lagi siri-siri projek yang lain. Okey, dan hasil tinjauan keperluan pelaksanaan ini turut dapat ditunjukkan supaya memudahkan urusan pelaksanaan ini lebih lancarlah pada yang akan datang untuk mendapat permohonanlah sebenarnya daripada timbalan pengarah akademik.
Okey, so saya akhiri dengan serangkap pantun. Sungguh lebat buah berangan hinggap seekor si rama-rama. Sekian sahaja pembentangan, semoga dapat perkongsian bersama. Okey, terima kasih. Terima kasih TS Muhammad Arif bin Habari. Dipersilakan Doktor untuk sesi Q&A. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada sahabat kita TS Muhammad Arif bin Habari. Okey, cuma saya nak ada beberapa soalan sini yang saya cuba nak tanya berkenaan dengan yang pertama adalah 3 kursus menjadi satu. So saya nak tanya, apakah keperluan sebenarnya dari segi education tu kita nak cramkan ataupun kita nak compactkan daripada 3 kursus tu menjadi satu kursus? Apa keperluan dia sebenarnya? Apa keperluan mendesak? Dia bukan kita compactkan 3 kursus, kita compactkan penilaian itu. Penilaian itu. So setiap kursus ni ada penilaiannya masing-masing. So antaranya adalah pembentangan. Contoh 3 kursus ini dia ada kursus yang pertama ada pembentangan, kursus kedua pun ada pembentangan, kursus ketiga pun ada pembentangan. So lebih baik kita buat satu pembentangan sahaja yang boleh rangkumkan ke semua situasi bagi ketiga-tiga kursus ini. Kalau macam tadi kita buat main dia adalah kimpalan amali lah, amali kimpalan arka. So di situ juga dia boleh terapkan dari segi faktor keselamatan dan juga yang subjek satu lagi adalah penggunaan peralatannya. So kita boleh nilaikan sekali harung lah. Okey, so maksudnya 3 subjek masih dikekalkan lah? Masih. Okey, kalau 3 subjek, pentaksirannya sahaja kita gabungkan. Pentaksiran hanya pentaksiran digabungkan. So ada come out dengan rubrik untuk pentaksiran tersebut? Yang itu akan dibuatlah. Yang itu memang kita memang akan follow rubrik yang daripada kursus yang berlainan juga. Cuma pembentangan itu dibuat pada masa yang samalah. So nanti pelajar pun akan hanya buat satu pembentangan saja. Okey, faham. Maksudnya sekarang ada satu pembentangan tapi ada 3 lecturer yang berbeza akan memberi penilaian. Yes, betul. Okay, very good. Tapi make sure kena ada for the next step untuk buat, sebab saya nampak tadi ada future punya planning tu nak buat paper kan? Nak buat paper. Okay, for the next step you need to come out with your rubric lah. Rubric and assessment tu. So dia akan nampak lebih kemas lah dalam kita punya education part of the pentaksiran nanti. Okay. Kemudian bila berlaku seperti ini, adakah terdapat subjek-subjek gantian ataupun subjek-subjek yang dikurangkan? Dekat ini subjek memang tidak dikurangkan lah. Cuma jumlah pentaksiran itu dapat dikurangkan. Contoh dalam kursus itu dia ada 5 pentaksiran. Kalau total 3 pentaksiran contohnya 15. So kalau kita gabungkan 3, so dia dah jadi 11. Itulah. So dia dapat kurangkan beban sedikit lah untuk projek pertama ini perintis ini. Okey. Cuma satu dari segi penulisan tajuk saya tengok dekat sini. Saya tahu yang Industrial Maintenance Integrated Presentation tu adalah satu perkataan bahasa kan, IMAP kan. Dalam penulisan tajuk, sebolehnya kalau kita tulis dalam satu bahasa. Contohnya kalau bahasa Melayu, kalau kita buat pembentangan dalam bahasa Melayu, paper kita bahasa Melayu, tuliskan dalam full dalam bahasa Melayu. Agaknya boleh tak kita tukarkan Industrial Maintenance Integrated Presentation tu dalam bahasa Melayu? Boleh, kita boleh cubalah. Tapi dalam kurungan still lagi tulis IMIP. Okey, IMIP. Contohnya kalau dalam kita buat kajian lain, kita nak guna Learning Management System. Kita still tulis LMS tu dalam kurungan, tapi kita kena tukar Learning Management System tu kena tulis dalam bahasa Melayu, sistem pembelajaran macam tu. Okey. Okay, sebab kita tak boleh gabungkan dua bahasa dalam satu penyataan ataupun satu ayat. Okey, saya rasa itu saja. Okey, terima kasih. Tahniah diucapkan. Terima kasih Doktor dan TS Muhammad Arif. Seterusnya, tanpa membuang masa, dijemput pembentang yang seterusnya, Puan Rosmawati binti Abdul Rahman dengan tajuk pembentangannya Impak Gamifikasi Aplikasi Kahoot dalam Pengajaran dan Pembelajaran bagi Kursus DVG 20033 Typografi. Dipersilakan. Assalamualaikum. Dengar? Waalaikumsalam. Ya, dengar. Assalamualaikum. Selamat pagi kepada Dr. Wan dan juga kepada Puan Musyi Majlis.
Slide saya tak Slide nampak. tak nampak. Tak nampak. Sekejap saya share sekejap sekali. Video Puan Rosmah pun tiba-tiba jadi lag. Tiba-tiba jadi lag. Sekejap sebentar. Share lagi sekali. Okey ke? Tak nampak, Puan. Okey, nampak? Nampak? Nampak. Nampak. Boleh nampak. Nampak. Okey, nampak. Okey, dah, nampak Puan. ke? Ya, nampak. Terima kasih. Okey, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Kepada Dr. Wan dan juga kepada Puan Nur Azimah. Okey, saya Puan Rosmawati binti Abdul Rahman daripada Politeknik Muazzam Shah akan membentangkan tajuk kajian iaitu impak gamifikasi aplikasi Kahoot dalam pengajaran dan pembelajaran bagi khusus divisi 233 tipografi. Okey, pengenalan. Okey, peranan pensyarah dalam melaksanakan plan pembangunan pendidikan Malaysia bagi melahirkan pelajar yang berfikiran secara kreatif dan kreatif amatlah besar. Okey, lantaran itu cabaran baru untuk Slide tak pelajar dan bergerak, juga Puan pelajar. Rosmah. Slide tak bergerak. Video Okey, dapat Puan ke? Rosmah pun lag, tak dapat tengok tu. Saya rasa sama masalah Boleh internet ke? juga macam sahabat kita tadi tu. Boleh ke ni? Tak boleh ke? Masih tak boleh, tak Puan. gerak. Okey. Ataupun kalau kita teruskan dengan peserta seterusnya, nanti saya akan dapatkan slide Puan, boleh? Saya pakai host saya sekejap boleh? Oh, nak tukar dulu. Okey, boleh? Uh, Okey, boleh. Okay. Hello? Hello, ya. Dapat ke slide saya? Okey, ini ada bergerak sikit. Okay, saya sambung lah. Okey, Bisa boleh, sambung? Puan. Boleh? Okey, peranan pensyarah dalam menyelesaikan plan pembangunan pendidikan Malaysia, okey, adalah untuk melahirkan pelajar berfikiran secara kreatif dan kritis lah. Okey, dalam memastikan pendidikan dalam pembelajaran dan pelajaran, kaedah pembelajaran juga diambil kira. Okey, dalam kajian Faizatul Hafiyah dan rakan-rakannya mengatakan bahawa kaedah pembelajaran secara atas talian menggunakan video atau teknik animasi adalah lebih menarik minat pelajar berbanding dengan kaedah konvensional. Oleh itu, konsep gamifikasi dalam boleh diterapkan dalam kelas bagi melahirkan pembelajaran yang lebih menariklah dalam atas talian. Antara aplikasi yang kita gunakan adalah yang boleh digunakan untuk konsep gamifikasi ini adalah Kahoot, Quizlet dan Padlet lah. Okay. Okey, penyataan masalah. Gamifikasi adalah satu pendekatan pendidikan yang memberi motivasi kepada pelajar untuk belajar dan menggunakan permainan video dalam unsur pembelajaran lah. Okey, penggunaan gamifikasi gamifikasi dalam pendidikan merupakan salah satu pendekatan teknik yang membantu pelajar untuk meningkatkan motivasi dan minat dia dalam kajian Kayarkova lah dan rakan-rakan. Walau bagaimanapun, gamifikasi dalam bidang pendidikan masih lagi kurang dibincangkan hasil daripada kajian Nurul Huda Ahmad 2017 lah. Okey, pelaksanaan gamifikasi dalam pendidikan masih belum meluas secara tidak langsung, tidak memberi laporan yang praktikal tentang penggunaan dan kesannya dalam pembelajaran menurut kajian Ong dan Direct 2013. Manakala kaedah komunikasi menurut kajian Ahmad, In dan Ahmad 2019 mengatakan
Kaedah konvensional melalui penyampaian, syarihan dan mencatat nota kurang efektif kerana pelajar kurang aktif dalam proses PDP. Oleh itu, kajian ini adalah untuk mengenal pasti impak gamifikasi dalam mempengaruhi motivasi, pengetahuan, minat dan pelajar dalam kalangan pelajar Politeknik Muazzam Shah. Okey, kita ada 3 objektif kajian. Okey, kita mengkaji mengenal pasti tahap motivasi gamification Kahoot. Okey, yang kedua adalah mengenal pasti tahap pengetahuan gamifikasi aplikasi Kahoot. Yang ketiga adalah minat mengenal pasti tahap minat gamifikasi dalam aplikasi Kahoot. Okey, metodologi kajian adalah kajian kuantitatif. Okey, dalam soalan telah diberikan untuk mengenal pasti 3 variabel iaitu motivasi, pengetahuan dan minat pelajar terhadap aplikasi Kahoot. Okey, soal selidik diadaptasi daripada 3 kajian. Kajian yang telah diadaptasi daripada kajian Nur Rifah 2021 iaitu motivasi, dan Nur Fatini dan rakan dia 2022 minat, dan Nurul Almin Syamsul Arif dan Azlina 2022 iaitu melihat kepada pengetahuan. Okey, sampel kajian kita adalah sebanyak 47 populasi kajian sebanyak 47 pelajar semester 2 daripada program diploma di kebentuk grafik, dan kita telah membuat persempelan merujuk kepada tabel kredit Morgan. 40 orang yang disarankan untuk menjadi sampel lah. Okey, borang selidik kita terdapat 3 bahagian. Bahagian pertama adalah motivasi pelajar terhadap penggunaan aplikasi Kahoot. Bahagian kedua adalah mengenal pasti pelajar terhadap penggunaan aplikasi Kahoot, pengetahuan pelajar terhadap penggunaan aplikasi Kahoot, dan bahagian C adalah minat pelajar terhadap penggunaan aplikasi Kahoot yang kita lihat. Okey, kita menggunakan jadual skala Likert dan kita melihat skor min yang kita nilai daripada 1 hingga 5 lah. Okey. Okey, daripada dapatan kajian, analisis kajian, dapatan kajian, okey, daripada motivasi pelajar, terhadap motivasi pelajar, mendapati bahawa menunjukkan skor min yang tinggi, dan melihat pada soalan 1 iaitu menunjukkan Kahoot menjadikan pembelajaran saya lebih seronok dan tidak membosankan adalah min yang tertinggi lah. Manakala min yang terendah adalah penggunaan Kahoot oleh pensyarah menjadi motivasi kepada saya untuk mengikuti pelajaran dan pengajaran. Tak adalah rendah, maksudnya dia masih lagi dalam kategori tinggi tapi dia 4.6 lah. Okey. Okey, daripada simpulan dapatan data itu menunjukkan item-item tersebut dirumuskan bahawa responden mempunyai perspektif yang positif terhadap elemen motivasi terhadap penggunaan aplikasi Kahoot dan juga pelajaran dan pembelajaran mereka lah. Okey. Okey, seterusnya pengetahuan pelajar terhadap penggunaan aplikasi. Okey, menunjukkan skor min adalah tinggi. Okey, menunjukkan soalan yang ketiga adalah mendapat min yang tertinggi lah iaitu 4.73. Okey, kesimpulan daripada soalan variabel ini adalah menunjukkan bahawa membuktikan bahawa kajian ini penggunaan alat permainan berjaya membuatkan ingatan dan kata kerja pelajar lebih mudah dan semakin meningkat dan kukuh. Okey. Lepas tu yang ketiga adalah minat. Okey, menunjukkan 4.7 menunjukkan 28 orang mempunyai minat terhadap pembelajaran menggunakan Kahoot lah. Okey. Beliau mengatakan pengajaran tidak membosankan dengan menggunakan kaedah gamifikasi ini. Okey, hasil dapatan kajian itu menunjukkan bahawa pelajar memberikan tumpuan disebabkan kaedah pembelajaran lebih interaktif yang digunakan melalui kaedah Kahoot ini, sekaligus menarik minat belajar untuk belajar dan memudahkan proses PDP lah. Okey, rumusan apa yang dibuat daripada kajian ini, rumusan penggunaan gamifikasi dalam PDP adalah sangat penting bagi memberi pelbagai manfaat kepada pelajar. Menerusi kajian ini membuktikan bahawa gamifikasi aplikasi Kahoot mampu meningkatkan motivasi, pengetahuan, minat dan pelajaran pelajar dalam subjek tipografi di Politeknik Muazzam Shah lah. Dapatan ini agar dapat membantu untuk meningkatkan pelan pembangunan yang memerlukan pembelajaran secara interaktif dan cabaran meningkatkan pelajar secara kreatif. Okey, dan sekaligus dapat menyumbang kepada strategi pelan pendidikan Politeknik TVET lah.
Okey, cadangan dan rumusan walaupun kajian ini terhad pada skop kajian telah ditetapkan pada pengaji, dicadangkan bahawa kajian ini dapat ditingkatkan kepada subjek-subjek lain lah, kursus-kursus lain dan juga dapat ditingkatkan pada sampel program lain. Sekian, terima kasih. Terima kasih Puan Rosmawati. Dijemput Doktor untuk sesi Q&A. Okey, Puan Rosmawati, tahniah diucapkan satu kajian yang bagus. Okey, cuma saya nak tanya sejauh mana dah sebenarnya kajian ni dijalankan ni? Adakah ini paper master atau PhD Puan Rosma? Tak ada, sebenarnya saya ada present topik ni untuk PhD saya tapi tak dapat. Jadi saya buatlah dalam kajian. Saya present untuk beasiswa scholarship hari tu untuk topik ni, tapi dia punya variable besar sikit lah. Tapi yang untuk kajian ni saya kecilkan sikit skop dia. Oh, nak minta beasiswa untuk PhD Oh, okey, menarik. Tak interview dengan saya. Kalau interview dengan saya rasa tajuk ni lepas dah tu. Okey. Saya ada 3 orang pelajar berkenaan dengan tajuk ni lah, gamification, Kahoot, semua ni kan. Okey, student PhD dan juga master saya. So bolehlah insyaAllah nanti saya nampak jelas lah apa yang tu nampak dan memang trip ataupun semua stage-stage tu adalah untuk buat kajian lah. Dan lengkap sebenarnya dah boleh jadikan satu kajian master PhD. Mungkin kita boleh buat collaboration lepas ni insyaAllah untuk tajuk ni. Nampak menarik ni. Okey. Okey, saya rasa dia nampak kecil kat sini sekarang sebab Puan Rosma nampak pada satu Kahoot saja. Sebenarnya kita ada elemen-elemen yang lain kan. Kita ada apps yang lain ataupun gamifikasi yang lain. So kita boleh nampakkan dia secara dengan lebih luas dengan menggunakan apps ataupun aplikasi yang lain itulah sebenarnya. Kita tak fokus kepada Kahoot. Tapi untuk kajian pada kali ini sebenarnya ia sudah memadai lah sebab kita nak fokus kepada Kahoot, penggunaan Kahoot itu sendiri di kalangan pelajar dan juga untuk subjek tipografi tadi tu, tipografi betul kan? Okey, so apa perancangan ni untuk kajian ni? InsyaAllah kalau ada rezeki kita akan teruskan untuk kembangkan lagi lah. Kembangkan lagi. InsyaAllah. Cumanya dari segi collecting data tu saya nampak tadi ada satu method iaitu kuantitatif kan? Okay, untuk kembangkan kita punya kajian ni kita perlu buat mix method lah. Kita kena ada combination of the quantitative and also for the qualitative approach. Okay. Boleh untuk bukti ataupun kita punya data tu lebih kukuh lah, lebih smart. Okay, Doktor. Ada plan untuk come out dengan paper yang lebih berindeks? Sekarang ni saya tengah buat PhD saya secara persendirian. Saya tengah buat VR. Buat VR? Very good. Yes. Okay. Di mana? Di Aswara. Oh, okay. Very good. Bidang saya lah sebab saya multimedia kreatif. Okay. Very good. Okay, thank you so much. Very clear. Good luck for the next stage. Terima kasih, Doktor. Terima kasih Dr. dan Puan Rosmawati. Seterusnya bagi sesi pembentangan yang terakhir pada sidang 4 bilik nombor 3 pada pagi ini dijemput Puan Nur Syafiqah binti Abdul Samad dengan tajuk pembentangannya Effectiveness of BKA Application for Self-Learning Among Mass Guarding Community College Student. Dipersilakan. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Waalaikumsalam. Saya punya slide dah nampak dekat skrin? Nampak. Terima kasih Puan. Okey. Minta maaf ada sedikit technical error di bahagian saya. Okay. So, saya boleh mula kan? Ya, boleh mula Puan. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Syafiqah binti Abdul Samad dan saya daripada College Komiti Mas Gading. And today I will present a paper titled The Effectiveness of BKA Application for Self-Learning Among Mass Guarding Community College Students. Okay. So as for the introduction, in general, in Malaysia, there are a lot of other institutions that have started integrating technology or
IR in their teaching and learning system. However, in my college, in College Community Mas Gading, okay, we have just only started to integrate technology within our learning system. So based on our previous CQI reports, that it shows that students easily forget the content of the topic that they have been taught in classes. And this is because of their lack of attention and also the minimal usage or the minimal integration of interactive materials in class. So therefore, me and 3 other lecturers decided to come out with an application, a mobile application that help aid the students in achieving their self-learning time and also help them to revise the topic itself. Okay. As for the literature review, mobile application is defined as a software application that developed specifically for use on small or wireless computing devices such as smartphone. So smartphone is actually a mobile phone that can be used or that has a lot of computer, what do you call that, aspect to it. Like smartphone is something that we can use with many functions of a computer, and usually smartphone is touchscreen and it has internet access and it is capable to run a downloadable apps. So BKA application is actually downloadable app. However, as for now, like for this stage, okay, we only managed to cater to Android. Okay, Android 5.0 and above. Okay, so going back to the literary review, okay, in 2018, 93.5% of handphone users are in the group age below 20 years old. Okay, they are all using smartphones. And in College Community Mas Gading, the age range for our students are from 17 until 25. Those who are just freshly graduated from their high school after their SPM. Okay. Other than that, 73% of the students found that mobile application can promote their learning anytime, anywhere, and it is convenient. Okay, whereas the 22% students disagree and 19% are neutral about it. All right, so the application itself, next slide. Next slide, one. All right, so this application is developed to help their revision or to help in helping to achieve their student learning time outside of their contact hours in class. Okay, the content that are provided in the application are all based on the syllabus. The topic, the subtopic are all based on the syllabus. And as I mentioned before, okay, for the starters, all right, this application is only available for Android users, Android 5.0. So any Android devices that came out after November 2014 can access to this application. Okay. Even though it needs an internet connection to work properly, students can still learn through notes and do their reinforcement activity in offline mode. Okay, this is because in order for you to download and install the application, you need an internet connection. However, once the download is complete, the installation is complete, then you can access it online. Offline. All right. So this application has integrated multi-sensory elements such as visualization and also auditory. And these features enable students to achieve maximum understanding of each topic. As mentioned by Wu and Tai, the simulation of such senses would reinforce better understanding
and remember the content learning easily. Okay, next. Okay, in the application, there are 4 sections. The first one is the introduction. Okay, the second one is course outline. Third one is let's learn or jom belajar section. And lastly is the contribution section. Okay, so there are 3 main topics in this subject, which is MPU 12022 Bahasa Kebangsaan A. There are 3 main topics. However, for the notes distribution, we distribute it by subtopics. And each subtopics, we also provided notes for each subtopics. Okay. And also it has a video explanation for each subtopic as well. So this is what I mentioned earlier. It has integrated multi-sensory. We have visualization as in reading the notes. We also have auditory, okay, listening to the video itself. If, for example, if the students feel they just want to learn the topic like casually, they can just lay down on their bed and listening. 3 minutes left. Also can. Okay. Yeah. Okay. Okay. Next. Sorry. So this is the interface of the application. As you can see, we use a lot of colors, bright colors, to actually attract the students' attention. Okay, next. Okay, there are 3 objectives of this application this paper, to investigate the importance of this application based on past studies. Okay, the effectiveness of this application to help the student learning time, and also to analyze the student score during pre-test and post-test. Next. So we are using a qualitative study, and all of our interview questions are actually adapted from Wu and Tai, okay, who did their research designing application for English vocabulary app. Okay, and this is actually an action research, and we applied chemist and make target action research in conducting this research. Next page. Okay, for the improvement plan, okay, we found out that the teaching content and multimedia elements need to be integrated in order to improve the students' understanding. Therefore, we introduce the target audience for this application for the first stage. So we choose a semester 1 student from Sijil Teknologi Maklumat to try this application first. And based on their respondent, okay, based on our observation, next slide. Okay, lecturer managed to identify the low performance and high performance students based on their pre-test and post-test. Next. Okay, let's take a look at the finding and discussion. Okay, so from the interview session and also by looking at the pre-test and post-test mark, these are some of the finding and discussion that we can find throughout the interview session. One of the students mentioned that experience by using this application, I can learn, get more information from the app, and in addition, I can also do revision in the future. One of the students also mentioned that if we are unable to make it clear or understand the topic or the notes, at least we can understand it more after we watch the video. Next. Okay. Some of the students also mentioned the flexibility and the portability of this application. Okay, we do not need to find any notes again from the internet. We can just access the notes directly from the application. That is one of the students' response. Next. So based on the pre and post test, okay, we can see that there are slight increment. There are improvement from the pre-test score and the post-test score. Okay, as shown in the graph. All right. So as a conclusion,
we can conclude that this application has helped to enhance the students' achievement in learning MPU 12022, and because of its flexibility and easy to use, the lecturers around College Community Malaysia, okay, that are teaching this subject should use the same application to help the student improve the understanding in class and also to help the student to achieve their student learning time on their own time. Plus, with the help of the video explanation, students can understand the topic better, and it is suitable as one of the students' self-learning tools outside of classroom. Okay, that's all from me. Thank you so much. Terima kasih Puan Nur Syafiqah. Dijemput Doktor untuk Q&A. Okay, thank you so much and good job for the Puan Syafiqah and the team. Okay, for the first one, just look at your title of the research. Okay, kalau you dapat tajuk macam ni, what do you understand about your title? Effectiveness of BKA application for self-learning among Mas Gading community college students. What do I get from the title? Apa pahaman saya? Kalau anda bukan kalau Puan bukan berada di Mas Gading community, adakah Puan faham tentang BKA tu? Kalau saya mengajar topik tu, saya faham. Sekarang kita nak bagi research, kita nak bagi kepada semua orang baca. So bukan semua orang daripada Mas Gading. Saya sendiri pun tak faham. Effectiveness of BKA. Saya dapat tahu BKA tu setelah saya dapat faham dan saya dapat faham maksud BKA tu setelah saya jumpa slide yang ke-7 ataupun slide yang ke-8. Faham tak maksud saya sekarang? Okay, so kita tak boleh menggunakan kataan ringkas untuk kita tulis tajuk kita punya main topik kita. So maybe Kalau for the effectiveness of kalau nama aplikasi tu memang BKA application, macam mana pula? Nama application tu BKA. Italickan dia BKA. Tuliskan bahasa kita another language kan, BKA tulis bahasa kebangsaan A, italickan dia and then tulis BKA dalam kurungan. Tapi dalam penyediaan tajuk dia masih lagi BKA dikira satu perkataan sebab dia adalah kata nama khas untuk projek tersebut. Bukannya B1K 1A 1 tak. Dia kira BKA this is one word saja sebenarnya. Okay, so sebabnya kita nak fahamkan orang ni, orang lain akan membaca kita punya research. Okay, second one is about the you just put a lot of the citation, a lot of the figure and a lot of the percentage. For example, on your literature review 2018, you have a 93.5%, blah blah blah, 73% student, something like that. Okay, 22%. This is a figure number lah yang saya sempat catat tadi, 90%. But you need to understand, if you take it the numbering, if you take it the figure of the number, so you based on the literature review. So who is the citation? You tak ada citation tadi kat situ. Untuk presentation, okay, you need to come out with your citation. Very good, you come out with you put in the number, you put the figure, but make sure you need to put your citation. Maybe Syafiqah 2018, 2022. Okay, so not more than 5 years, tidak lebih daripada 5 tahun based on the research. Okay, so next, what do you find for the pre and post test actually? What do I find? What do you find? The big finding you get it from the pre and post test. So what we find from the pre and post test is actually the increasing in marks from pre and post test for each subtopic, because the pre and post test were done separately. For example, for pre-test, okay, the student akan masuk kelas dulu macam biasa, belajar macam biasa subtopik tu, and then orang buat pre-test. Kemudian untuk post-test pula, kita akan minta diorang untuk ulang kaji sendiri dahulu menggunakan masa diorang sendiri luar kelas, kemudian baru kita orang minta diorang jawab post-test itu. So untuk to find out lah whether the application actually help in improving their marks in the post-test and pre-test.
Okay, so untuk post-test, pre and the post-test, you ada come out dengan apa-apa source untuk diorang baca ataupun untuk diorang rujuk? Dalam aplikasi tu dia ada nota. Ada banyak nota dalam tu dan itulah yang orang akan refer. Okay, so dia based on the BKA punya application lah. Betul. Okay, very good. So for the BKA ni dah pernah pergi pertandingan inovasi mana-mana ke? Tahun lepas pernah, tak nama dia. Tapi dapat emas lah, saya lupa nama dia. Dan Borneo punya. Oh, Borneo. Oh, yang Borneo punya. Saya jadi juri juga tu untuk Borneo tu. Okay. Tapi tak masuk dalam saya punya stream code. Okay, very good. Sebab saya nampak dia punya satu application, ada satu benda lah yang you punya produce lah based on this application ni. So very good. Cuma kena hati-hati sikit lah dalam dari segi penulisan tadi lah masa saya beritahu. Kena ada penambahbaikan. Okay. So what about your methodology? Metodologi tadi? Ya. Yang adakah dia sudah memadai dengan hanya satu metod yang you gunakan? Memadai ke tak? Saya rasa memadai. Sudah memadai dan mampu untuk menjawab objektif? Ya, setakat ni ya. Setakat ni Okay, boleh. Tak ada masalah, saya just tanya je. Kalau rasa ada keperluan untuk you come out dengan added value lagi, maybe you can give your, you need to put your effort for the next stage, for the second method. Okay. Okay, thank you Puan Syafiqah. That's all from me. Terima kasih Dr. dan Puan Nur Syafiqah. Dengan berakhirnya pembentangan ini tadi, maka berakhirlah sesi pembentangan bagi bidang pendidikan untuk bilik nombor 3. Tahniah diucapkan kepada semua peserta yang telah membentangkan kertas kajian pada sesi pagi ini. Terima kasih kepada panel kita pada pagi ini, Dr. Wan Omar Ali Saifuddin bin Wan Ismail atas kesudian meluangkan masa untuk menjadi panel kita. Sebelum mengakhiri sesi pembentangan hari ini, diminta semua peserta untuk membuka kamera bagi sesi bergambar. Okay, 1, 2, 3. Another one. 1, 2, 3. Okay. Terima kasih semua. Okey, saya Norazima binti Majri mewakili pihak penganjur RAISE'23 memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan bagi sesi pembentangan kali ini. Diharap para peserta akan menyertai lagi pembentangan yang ada di masa akan datang. Oleh itu, sekian, terima kasih dan Assalamualaikum semua. Tahniah semua. Terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Okey, terima kasih doktor. Terima kasih doktor. Terima kasih. See you. Okey, terima